Em mày yếu thế. Từ từ. Hey, Nana Abi. Hey. Papa, Nana. Hey, Zappa. Emma, Zappa. Gili gende, Emma. Gili gende, Emma. Rila budosa. Urza boy. Urza. Ese la budu. Ay, hone shino su. Ay, se le ama. Bubu de la sini. Anak kita sama. Itu apa itu? Anak kita sama. Anak kita sama. Anak kita sama. Terus hati lagi dah. Aduh, shh. Oh, lawa ikut mai. Dah, sama. Kamu nak berapa? Aduh, berapa? Hei, jadi kabur, mana sih? Hei, apa kabar buli? Oh, sampah, oh, sampah. Mobil aku susah nuri lagi, jadi tak cintu. Ah, susu ah, susu ah, ah. Nai nih, nana kau ini, jadi tak cintu. Hmm. Masih babra dulu le. Oh, kisah babra dulu. Si baik kau ni ni kita ngade. Mana ni? Si si si. Siapa nama? Mana begitu si? Wow. Wow. Dalam ada kip siang mana? Kui betul kita. Wow, satu nenek ini. Ni lawan ni alas pun dia dah. Wow. Wow. Cabai. Cabai. Happy to masih. Nana, ha? Tidak masuk ke? Masih Nana. Masih cincin. Cincin kiji. Kalau ini harta pun ada sulit kiji. Sulit kiji nua, sulit hajar. Bisa kita simpan nama? Nelayan. Nua, bisa simpan nama dong. Ayuh, ayuh, ayuh. Nelayan. Bisa simpan. Bisa simpan. Gua buat simpan dengan gua. Ah, ahoy, salah. Ikan apa ni? Apa macam apa sih? Kucing apa ni? Tangbe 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 nak pinjung bawa. Di ni saya domasi nang dang beli. Satu beli.
그래도 나나 건나게야. 튀긴다. 근데 띵기지. 띵띵띵. 총는 카우는 그릉 미함진 아길 바이 초바이징 참오징 올라징 다오징 총는 그나는 초나는랑 능큰지아 홀리 그타우 총는 그 미함진 아길 바이 슈비다만 라이랑에 단촌에 이상리지르네 넥타이 가르시민증 후보양능능 그스크 문이 바네이드 나봐 기블린 나기다 넥타이 가르시민증 아코 이코 투약이 투약이 Cái này đúng không? Nó hay chanh này cậu. Dạ phụ. Sao phải nàng hơi đưa khó lắm. Nó ngã đá lông khổ đánh. Khổ rõ hùm ra. Khổ rõ hùm gỡ rừng phải lan dấu hùm. Khổ rõ rừng hùm thiệt. Ừ. Ủa rồi. Ừ. Màu bị tập bế rồi. Rồi thầy ạ khỉ. Chị lấy chứ. Ồ. Vô đi à. Mẹ xem. 응. 자, 봐. 엄마 가르쳐 주는 거 봐. 미좀 그다. 가르 그거 뭐 아실래? 자야 난. 진짜 아실라마. 진짜야. 응. 그다 강 바이네. 이거에 오네세. 머리 오근이야. 나 그만 이거 나 비서로다. 비서로. 와우. 또 왔어.